ir a pescar. Hasta un punto, los zapatos de patalón. ¿Cómo le sospecho? Patalón, sí, fue patalón. ¿Verdad? ¿Es penín la patalón? ¿Adiós? No lo pongo, así penín. No lo pongo, así penín. ¿Patalón? Ya sería la... Yo me estoy buscando... Dios, ese bus. ¿Has pedido? Claro, está tocando esa, ¿eh? Ah. Sebu, va a echar un amigo a... Sebu, ¿sabes? Sí, es muy bien. Ah, era, pero para estarlo, ¿eh? ¿Qué hay en el mundo? Sí, para la cacha es lo que indica, añadera. Añadera. Ya, con presidente. Ya, apa perasaan anda nak pergi ke Kerabin ni? Oh, perasaan saya macam aku bahas lah, Presiden. Aku bahas sangat, tak pernah pergi. Janganlah kencing. Nak Tuan Presiden yang sponsor saya. Saya setuju, saya setuju. Saya setuju. Saya setuju Tuan Presiden sponsor. Kadang saya disokong. Apa yang seronok di Kerabin ni? Apa yang seronok? Biasalah ada banyak duit itu kita baca tanah kan. Yang itu yang bagus tu. Lagi yang bagus-bagus yang belakang-belakang tu tak boleh cerita lah. Nanti kena fan pula. Mula sekali, mula sekali. Saya setuju, saya setuju, saya setuju. Datang dengan sokong. Inilah grup yang akan pergi ke Krabi. Mereka ni acara bebas lah. Kita ingat nak ikut, tapi tak tahulah kalau bos bagi kita bagi cuti kita ikut. Insyaallah. Tapi kalau presiden tak ikut, apa yang jadi? Baju orang. Baju dah ona, tengok baju sikit. Baju dah ona eh. Baju dah ona. Eh, Kerabi, tapi naik kapal terbang, tak train. Baik, terus nak kapal terbang.